Okey, sekarang saya sudah sampai di Pantai Legenda di Pahang. Okey, boleh pusing-pusing sini dalam 15 minit macam tu lah. Kita pergi makan dulu sebelum meneruskan perjalanan. Kita pusing-pusing Pantai Legenda. Pasang radio, ni ada tandanya situ Pantai Legenda. Ini ada orang pasang lagu ni, takut kena copyright pula. Kita makan kat Pantai Legenda. Tapi belum ada orang lagi. Dalam pukul 1 10 minit itu kita akan juga. Okay, time untuk pusing Pantai Legenda. Baru lepas makan tengah hari tadi, makan mie goreng dengan 5 rice. That's all, enough. Okay, ini ada macam extreme game ke apa. Ada kemah-kemah, orang boleh camping lah malam-malam sini. Macam ramai orang ni. Oh, memang kawasan camping ni Pantai Legenda. Macam ramai. Tahu, tapi tak ada orang. Mungkin sewa lah ni Pantai Legenda ni, tempat ni. Ini ada tempat main apa nama, volleyball, beach volleyball. Oh, tu mungkin tempat buoyan, tapi dah naik air. So ni pantai dia. Pantai dia cantik, landai macam tu. Pusing-pusing sini ada macam chalet lagi. Boleh lah, pusing-pusing. Okay, banyak area ni macam panjang-panjang sana. Ha, ni ada tempat-tempat makan. Tapi mungkin petang nanti ramai orang. Okay, kita pusing sana. Tengok, pusing-pusing jalan sebelum pergi Sungai Lembing. Cantik kemah dia. Siapa nak sewa boleh sewa. Oh, ada gazebo lagi sini. Boleh duduk-duduk. Oh, pantai. Terbaiklah pantai. Okay, pusing-pusing sini. Ni ada jual barang-barang budak-budak. Umpan budak-budak. Okay, pusing. Ni ada tanda amaran. Ikut tanda amaran ni. Siapa nak ikut, pastikan anda ikutlah. Okay. Okay, kita jalan area pantai bawah sikit. Ya, tu dia pantai. Oh, Pantai Legenda. Banyak legenda sini. Oh, Pantai Legenda. Ni ada tower pemerhati. Tapi dah tak boleh naik dah. Dia tak pernah naik. Tu dah ada orang dah pergi pantai. Oh, Pantai Legenda. Inilah Pantai Legenda. Panjang. Memang boleh main folding bike. Pantai dia okey, boleh main folding bike sini. Boleh pusing-pusing. Air dia pun biru. Dia pun ada orang main sini kat pantai. Budak-budak. Tu papan dia, papan tanda dia Pantai Legenda. Jom kita pergi situ.
ni ada buayan tapi dah tak okey dah. Pantai lagi dah di Pahang. Ini dia tulis Pantai Legenda. Mana pergi Pantai Legenda boleh pergi Pahang. Jom pusing-pusing lagi. Tapi tak main pantai lah hari ni. Tengok saja. Tadi dah makan, dah lepak-lepak, dah chill out. Lepas ni nak drive lagi dalam satu jam lah pergi Sungai Lembing. Harap-harap sampai on time macam plan pada pukul 3 petang. Kat sini ada, tak tahu apa dia buat, ada jambatan, ada pondok sini. Jom kita pusing. Sana pun dah ada kedai buka, kedai tom yam. Tak tahu ni sungai apa. Tapi dia dah ada buka sini. Boleh tengok ada ikan bawah ni, siapa nak mancing. Jangan sejuk lah sini. Ni nampak. So air dia, air cantik. Tak boleh lalu sini. Kena meluk sudah. Siapa nak lalu masuk sini, tu ada lampu-lampu lah. Mereka letak lampu-lampu situ, macam lampu solar. Bolehlah, malam mesti cantik kalau letak lampu solar tu. Ni pun lampu solar. Pantai Legenda Pekan, Pahang. Saya masih di Pekan. Nanti nak mungkin lalu Kuantan, lepas tu pergi Sungai Lembing. Okey, teruskan perjalanan. Jalan sini. Mana jalan nature lah. Malas nak guna pavement, tak best. Hutan-hutan sebelah sana. Banyak burung lah sini. Ceria je burung-burung sebab cuaca okey. Tak hujan, tak ada ribut tapal semua. Air pun tak berombak. Memang ngam lah kalau nak enjoy-enjoy petang masa ni. Sekarang bulan Julai, memang masa terbaik lah untuk pergi pulau, pergi pantai. Dekat situ macam ada orang main paintball, tempat main paintball dekat situ. Pantai dah membiru, pantai membiru. Ramai orang gelek-gelek dekat gazebo semua. Atau bukan main paintball tu, mungkin orang tanam something, apa benda yang kotak-kotak hitam tu. Pantai dah. Okay, masa untuk bergerak ke Sungai Lembing. See you guys in Sungai Lembing.